Kita nak mulakan terlebih dahulu untuk membawakan topik Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran peringkat antarabangsa ke-61. Ismail. Baik, seperti mana yang kita sedia maklum, surah pertama yang diturunkan kepada baginda Rasulullah SAW ialah suratul As, wal As, yang bermaksud bacalah. Jadi bacalah Al-Quran dan bacalah tinggalan Nabi Muhammad SAW. Dan ini merupakan salah satu daripada perkara yang berkaitan dengan Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran peringkat antarabangsa ke-61 yang akan diadakan di Plenary Hall KLCC pada bulan April ini. Dan saya amat bersati untuk bersama dengan kita pada pagi ini iaitu Hajah Hakimah Muhammad Yusof, Timbalan Ketua Pengarah Dasar Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Assalamualaikum. Selamat pagi, Hajah. Alhamdulillah, ya. Alhamdulillah, melihat pada kejayaan peringkat kebangsaan penganjuran bagi majlis yang telah pun berlangsung beberapa minggu yang lalu. Jadi kita akan bersedia untuk peringkat antarabangsa pula. Mungkin Hajah boleh ceritakan persediaan dan apa yang bakal kita saksikan untuk peringkat antarabangsa nanti, Hajah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada tahun ini sekali lagi kita akan menganjurkan majlis menghafaz dan tilawah Al-Quran peringkat antarabangsa yang ke-61, yang akan diadakan di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur, yang mana lokasi ini adalah julung-julung kali kita adakan, iaitu di KLCC ini. Dan pada tahun ini kita menyaksikan tarikh penganjuran ini adalah pada 9 hingga 14 Syakban 1440 Hijrah, bersamaan dengan 15 hingga 20 April 2019. Dan acara ini dibahagikan kepada dua kategori, yang mana kategori tilawah Al-Quran akan diadakan di sebelah malam, dan kategori menghafaz Al-Quran akan diadakan di sebelah siangnya. Baik, melihatkan kepada penganjuran daripada tahun lepas dan juga dari peringkat kebangsaan, apakah jangkaan bagi pihak JAKIM sendiri dalam pelaksanaan dan juga penganjuran bagi tahun ini? Jangkaan penonton mungkin dan juga jangkaan jumlah kehadiran peserta. Kita jangkakan apabila kita bermula dengan lokasi yang baru, ia adalah satu daya tarikan yang barulah kepada penduduk Kuala Lumpur, dan kita berharap penyertaan daripada pengunjung akan lebih ramai lagi. Dan pada tahun ini, alhamdulillah, kita telah mendapat perkenan daripada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 untuk berangkat sempena majlis perasmian penutup dan pengurniaan hadiah pada 14 Syakban 1440 Hijrah bersamaan 20 April 2019. Dikabarkan lebih kurang 71 penyertaan di peringkat antarabangsa dari seluruh dunia akan turut mengambil bahagian. Ya, betul. Kita telah menyampaikan jemputan kepada 90 buah negara di seluruh dunia, dan sebanyak 71 buah negara telah menyatakan persetujuan untuk menghantar peserta dalam kedua-dua kategori, iaitu tilawah dan hafazan. Dan para peserta ini, yang menariknya, pada tahun ini kita ada 7 buah negara baru yang baru menyertai pada tahun ini, iaitu antaranya negara Azerbaijan, Montenegro, Sweden, Norway, Austria, Kenya dan juga Ivory Coast. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan kita lihat penyertaan tilawah pada tahun ini bukan sahaja dari kalangan negara-negara Islam sahaja, tetapi juga negara-negara bukan Islam juga turut menunjukkan minat dan sokongan dengan penganjuran Majlis Tilawah Al-Quran di peringkat antarabangsa yang diadakan di Malaysia. Alhamdulillah, Jah, kita menantikan kehadiran bulan Ramadan dan kehadiran bulan Syakban juga sebenarnya diserikan dengan majlis seperti ini. Bagi pihak JAKIM sendiri, apakah yang dilihat oleh Hajah sendiri dalam pelaksanaan Majlis Tilawah dan juga Menghafaz Al-Quran ini dalam menyemarakkan lagi dan juga mengimarahkan lagi aktiviti-aktiviti yang berbentuk keagamaan dalam negara kita, insyaAllah? Alhamdulillah, pada tahun ini kita membawa tema menyantuni ummah membawa rahmat, yang mana tema ini bersesuaian ataupun selaras dengan hasrat yang dibawakan oleh kerajaan pada masa ini, iaitu konsep rahmatan lil alamin, yang mana kita melihat Al-Quran itu sebagai sumber untuk menyampaikan kerahmatan, risalah-risalah yang dibawa oleh Rasulullah SAW ke seluruh dunia, bukan sahaja melihat kepada
apa ni, masyarakat Islam, tetapi juga turut memberi rahmat kepada masyarakat bukan Islam, termasuk juga alam sekitar dan sebagainya. Dan mesej inilah yang cuba kita bawakan, dan pada tahun ini kita jemput dalam penganjuran majlis ini, kita juga turut menjemput mereka daripada kalangan bukan Islam juga, sekiranya mereka berminat, mereka boleh hadir untuk menyaksikan. InsyaAllah. Baik, itu antara sedutan bagi tahun lalu yang telah pun berlangsung bagi majlis tilawah dan juga menghafaz Al-Quran peringkat antarabangsa. Barisan jurinya juga, Hajah, mungkin boleh diceritakan? Baik, barisan juri, kita menyaksikan penyertaan juri ini ataupun hakim yang kita katakan yang akan mengadili majlis hafazan dan tilawah Al-Quran ini terdiri daripada para hakim dari beberapa kalangan daripada luar negara. Ini termasuklah daripada Arab Saudi, Jordan, Mesir, daripada negara Asia Tenggara ini, daripada negara Brunei Darussalam, Indonesia, dan juga tidak lupa daripada negara Malaysia sendiri. Dan penghakiman akan dibuat daripada beberapa aspek, iaitu tajwid, fasahah ataupun kelancaran, tarannum, itu lagu, dan juga daripada suara. Dan untuk acara hafazan, penghakiman juga dibuat dari sudut penghafazan dan juga kelancaran bacaan. Kalau dilihatkan kepada prestasi peserta yang ditunjukkan sejak kebelakangan ini menunjukkan peningkatan, khususnya komen daripada juri sendiri mengatakan peserta-peserta baru daripada negara-negara baru yang bertanding sudah mula untuk mahir ataupun kenal tentang cara bacaan yang betul, tarannum yang lebih sedap untuk dilakukan dan juga untuk dibacakan. Jadi apa pandangan Hajah berkaitan perkembangan ini? Ya, alhamdulillah. Kita lihat ini boleh kita katakan hasil daripada penghancuran majlis hafazan dan tilawah Al-Quran kita yang telah berusia 61 tahun pada tahun ini, menunjukkan peserta-peserta dari negara luar bersungguh-sungguh mempersiapkan diri mereka sebelum memasuki pertandingan ini. Dan di dalam penganjuran ini juga sebenarnya kita ada saringan sebanyak 107 orang peserta yang menyertai pertandingan pada tahun ini akan disaring terlebih dahulu, dan mereka yang benar-benar layak menepati syarat dan kriteria sahaja akan memperdengarkan bacaan pada 15 dan 20 sehingga 20 April tersebut. Dan untuk peserta Malaysia, penyertaan Johan Qari dan Qariah kita di peringkat kebangsaan yang telah berlangsung di Majlis Perbandaran Seremban pada 10 hingga 15 Rejab yang lalu ataupun 17 hingga 22 Mac yang lalu di Seremban, akan mewakili negara Malaysia, iaitu untuk kategori tilawah, Encik Abdul Khair bin Jalil dari Johan daripada negeri Selangor, akan mewakili Malaysia untuk kategori Qari, dan Johan Qariah iaitu Cik Nur Farhatul Fairuzah binti Panut daripada Negeri Sembilan, Johan tilawah kebangsaan kita akan mewakili Malaysia. Manakala dalam kategori hafazan, wakil Malaysia adalah Johan kategori menghafaz peringkat kebangsaan, iaitu Encik Abdullah Ulwan bin Ismail daripada Kelantan, dan juga Cik Raudah bin Abdul Razak daripada negeri Kedah. InsyaAllah. Secara ringkas, Hajah, mungkin boleh war-warkan dan juga sama-sama mengajak masyarakat di luar sana untuk datang dan juga mengimarahkan majlis pada yang akan berlangsung nanti. Ya, jadi kita di JAKIM dan juga seluruh Ulustia penganjuran majlis tilawah dan menghafaz Al-Quran ini dengan berbesar hati menjemput seluruh warga Malaysia, bukan saja warga Kuala Lumpur, untuk bersama-sama menyaksikan majlis hafazan dan tilawah Al-Quran peringkat kebangsaan yang ke-61 ini di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur, dan yang akan disiarkan secara langsung di TV1 dan untuk acara menghafaz di TV Al-Hijrah. InsyaAllah. Terima kasih sekali lagi Hajah diucapkan, dan juga selamat maju jaya diucapkan kepada penganjur dan juga JAKIM dalam penganjuran Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran peringkat antarabangsa ke-61 yang akan berlangsung di Plenary Hall KLCC pada 15 hingga 20 April 2019.